Kila, cuti bayi eh, sepang kaji eh. Kaji eh. Ni, tu, nak rumah tuan. Ong, ong, ki, kelus sama ong, ay, tolong ni tu kan. Buka sedang guna, kut guna. Kaji eh, tak dengar pun kan. Pu, ya jangan ngak aja pu. Tengok tak, kalau ada kaji eh. Ini nu di pu, nu di ngak, tak tahu. Telai ilai ya, continue kan. Baya petiang kong ni. Setu. Betai biang. Nuri pun nuri ngara. Tidak lagi kenduk kita lagi di semla, lagi di semla terlalu enggak lagi kalau ada cingat. Kumpul ki kuten pusia ke cingi. Dah ngapet ya PM? Ngai arta tien tia. I kumpa pilak don breu, pilak don kun. Wah, kita terlihat ta. Ngang ada bro bong ke perang singgal. Budang meruai sah hidup mentadi setengah budang siang hujung. Berkuat gila bro lud. Tidak tentu tak ada kemulangan.